Terima kasih juga saya ucapkan terlebihnya kepada Yang Berhormat Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin, Menteri Pengajian Tinggi kita, yang dapat meluangkan masa walaupun kita tahu Yang Berhormat sangat sibuk dan dapat bersama-sama kita pada petang ini memberi sokongan kepada usaha dan aktiviti OUM terutamanya di Batu Pahat ini. Tanpa sokongan daripada Kementerian Pengajian Tinggi, kita tidak sampai ke peringkat ini. Sebenarnya kerajaan termasuk Kementerian Pengajian Tinggi, Kementerian Pelajaran telah memberi sokongan daripada hari pertama OUM ditubuhkan. Bahawa pusat pembelajaran Batu Pahat ini adalah salah sebuah pusat pembelajaran kepunyaan OUM sendiri yang dilengkapi dengan kemudahan terkini serta lokasinya yang strategik. Dahulu saya difahamkan menumpang di UTHN, sekarang ini berpindah ke sini. Memang tempatnya strategik dan kenyataannya hasilnya ialah saya difahamkan pertambahan pelajar-pelajar yang mengikuti program di sini. Dan apatah lagi dengan pusat pembelajaran yang dilengkapi dengan kemudahan terkini, maka saya percaya pusat ini mampu meningkatkan kualiti pembelajaran dan khidmatan untuk para pelajar di sekitar kawasan Batu Pahat. Dekat itu, saya sekali lagi mengucapkan banyak terima kasih dan mengucapkan tahniah kepada pihak OUM dengan menafaskan Bismillahirrahmanirrahim. Maka dengan sukacitanya meresmikan bangunan pusat pembelajaran Open University Malaysia di Batu Pahat pada hari ini.